Apabila berbicara tentang alam kehidupan, perkataan yang sering anda dengari tentulah flora dan fauna. Apakah yang dimaksudkan dengan flora dan fauna? Flora sebenarnya ialah segala jenis tumbuhan yang terdapat di alam ini. Manakala fauna pula merupakan segala jenis haiwan di alam ini. Ahli zoologi telah mengelaskan haiwan kepada dua kumpulan besar, iaitu haiwan vertebrata, iaitu haiwan yang bertulang belakang, dan invertebrata, iaitu haiwan yang tidak bertulang belakang. Haiwan vertebrata pula terbahagi kepada lima kumpulan, iaitu mamalia, burung, reptilia, amfibia dan ikan. Setiap kumpulan mempunyai sifat fizikal dan ciri sepunya. Terdapat 4,008 spesies haiwan mamalia di atas muka bumi ini. Mamalia adalah kumpulan haiwan yang berbulu, bernafas melalui hidung menggunakan paru-paru, berdarah panas, melahir dan menyusukan anaknya. Selain mamalia, burung juga adalah haiwan yang berbulu, mempunyai paruh, sepasang kaki dan juga sepasang sayap. Terdapat 8,600 spesies burung yang menghuni dunia ini kecuali di laut dalam. Walaupun memiliki sayap, namun bukan semua burung boleh terbang. Malah, ada burung yang menggunakan sayap untuk berenang seperti burung-burung penguin ini. Sayap adalah sifat fizikal istimewa bagi burung. Ia membantu kebanyakan burung untuk terbang. Sayap juga dimiliki oleh haiwan-haiwan lain seperti rama-rama, kumbang dan pepatung ini. Cuba anda telitikan sayap haiwan-haiwan kecil ini. Apakah perbezaannya dengan sayap yang dimiliki oleh burung-burung ini? Haiwan bersayap sebenarnya boleh dikelaskan kepada dua kumpulan, iaitu dua pasang sayap seperti rama-rama dan pepatung, dan haiwan yang mempunyai sepasang sayap seperti burung-burung ini. Selain itu, sayap burung juga mempunyai bulu. Bulu ini dinamakan bulu pelepah. Ia terdapat pada sayap dan ekor burung. Bulu pelepah burung enggang ini dapat membantu ianya terbang tinggi. Burung merak ini juga mempunyai bulu pelepah.
Bulu pelepah tidak sama dengan bulu yang tumbuh di dada dan perut burung. Bulu ini dinamakan bulu kapas. Ia membantu untuk memanaskan badan burung. Burung juga mempunyai sejenis bulu lain yang menutupi seluruh kulit dan seluruh bulu-bulu lain pada badan burung yang dinamakan bulu kontur. Bulu kontur kalis air dan tidak basah ketika hujan lebat mahupun ketika berenang ataupun menyelam mencari makanan di dalam air. Haiwan lain yang mempunyai bulu ialah orang utan. Unta dan gajah. Bulu gajah ini disebut bulu rerambut. Gajah ini juga mempunyai sifat fizikal yang istimewa, iaitu belalai. Selain bulu, sifat fizikal haiwan yang lain adalah berkaki. Kaki menolong haiwan bergerak. Terdapat beribu-ribu jenis haiwan berkaki. Antara haiwan yang berkaki ialah zirafah. Lembu Ankoli dari Sumatera. Banteng yang berasal dari Kalimantan. Jadi, sifat fizikal haiwan berkaki boleh dikelaskan mengikut bilangan kaki. Haiwan yang berkaki dua seperti itik dan burung. Buaya. Kijang, lembu dan unta berkaki empat. Haiwan yang berkaki enam ialah kumbang bertanduk. Pepatung dan belalang ranting ini. Haiwan yang berkaki lapan ialah kalajengking. Tidak ketinggalan haiwan yang berkaki banyak seperti ulat gonggo ini. Selain itu, kuku pada kaki lembu ini adalah jenis kuku telapuk yang besar dengan bilangan genap, dikenali sebagai Artiodactylia. Manakala badak ini pula mempunyai kuku kaki yang sama tetapi bilangan yang ganjil dikelaskan sebagai Perissodactylia. Itik ini pula memiliki kaki selaput renang yang membantunya berenang. Katak dan tuntung juga memiliki kaki jenis ini. Berlainan pula dengan pacat ini, ianya tidak berkaki. Contoh haiwan yang lain ialah sotong.
ikan. Dan ular. Ular ini juga mempunyai lapisan kulit berkeping-keping yang dikenali sebagai sisik. Sisik adalah satu lagi sifat fizikal bagi haiwan. Haiwan lain yang bersisik ialah ikan, buaya, dan burung emu ini. Tahukah anda jenis paruh yang dimiliki oleh burung ini? Paruhnya berbentuk runcing dan sedikit melengkung di hujungnya. Paruh adalah identiti istimewa bagi setengah burung. Ia wujud dalam pelbagai bentuk dan warna. Sifat fizikal haiwan yang lain ialah cengkerang. Haiwan lain yang mempunyai cengkerang ialah kura-kura dan tuntung. Guru dan murid-murid ini sedang menyiasat tentang sifat siput babi di sebuah hutan. Siput babi mempunyai cengkerang yang merupakan perisai baginya melawan musuh. Kini kita bersama guru dan murid-murid tadi menyiasat sifat fizikal tumbuhan pula. Pokok ini sifat batangnya ialah berkayu. Contoh pokok berkayu yang boleh kita temui di dalam hutan di negara kita ialah pokok inggir burung. Kayu arang. Dan kempas. Manakala pokok yang tidak berkayu pula ialah pokok buluh. Pokok pisang. Dan pokok kelapa. Kelapa ialah tumbuhan yang dikelaskan kepada tumbuhan palma. Matahari adalah sumber utama yang membantu tumbuhan membuat makanan sendiri. Daun hijau ini mengandungi klorofil. Tahukah anda jenis-jenis daun? Ini daun berurat jejala.
Daun terap yang kering ini juga berurat jejala. Lihatlah, urat-uratnya kelihatan berselirat seperti jala. Manakala daun pokok serai, dan pandan ini berurat selari. Daun pokok bertam ini pula jenis selari kerana berkedudukan selari memanjang. Pokok ini berduri pada batangnya. Duri-duri ini bertindak melindungi pokok ini dari ancaman musuh. Selain itu, pokok bayas ini juga berduri. Juga pokok mengkuang ini. Seterusnya, mari kita meneliti sifat pokok bunga ini pula. Pokoknya renek dan juga berbunga. Bunga juga adalah sifat fizikal tumbuhan. Bunga wujud dalam dua kategori, iaitu bunga sekuntum dalam satu tangkai. Contohnya, bunga raya. Satu jenis bunga lagi ialah dalam bentuk jambak seperti bunga jenjarum. Sesetengah bunga pula akan menghasilkan buah selepas proses pendebungaan. Buah wujud dalam dua bentuk, iaitu bentuk tunggal, seperti limau, jambu batu dan tembikai. Manakala buah bergugus pula, ialah seperti buah anggur. Tetapi awas, bukan semua buah boleh dimakan. Bagaimanapun, bukan semua tumbuhan mengeluarkan buah dan bunga. Contohnya, pokok paku pakis dan duit-duit ini. Bahagian akhir pada sebatang pokok ialah akar. Ada pokok-pokok yang jelas kelihatan akarnya, seperti pokok okit. Akar ini jenis akar udara. Manakala pokok serai, pokok nenas, dan pokok keembung adalah jenis serabut. Pokok berakar tunjang pula ialah jenis berkayu keras seperti pokok nangka ini.
Akar tunjang tertanam di dalam tanah dan tidak kelihatan. Pokok bakau ini mempunyai akar sokong. Akar sokong adalah akar yang tumbuh dari batang atau dahan yang menyokong pokok. Selain itu, ianya juga mempunyai akar ceracak yang berfungsi sebagai organ pernafasan. Bagi tumbuhan yang besar ini pula, mempunyai akar jenis banir. Akar banir terdapat di pangkal batang pokok dan agak besar. Ia berfungsi untuk menstabilkan pokok itu. Berada di dalam hutan sambil mendengar deruan air terjun dan nyanyian unggas rimba tentulah mendamaikan dan mencetuskan pelbagai ilham. Hutan negara kita adalah hutan malar hijau yang tertua di dunia. Kemusnahan hutan menyebabkan kita kehilangan khazanah tamadun dunia yang tidak ada gantinya.